Hello, hai Mami Mami semua. Hari ini kita ada satu produk best untuk Mami Mami semua dari brand Autumn, iaitu Baby Food Cooker. Function untuk Baby Food Cooker ni, function dia untuk mereneh, memasak bubur nasi, merebus makanan seperti daging, ayam atau tulang. Okey Mami, hari ini kita nak unboxing Baby Food Cooker ni. Okey, jap. Sebelum saya nak unboxing, boleh tak subscribe dulu, komen, like and share. Okay, jom kita tengok apa ada dalam kotak ni. Apa yang ada dalam box Autumn's Baby Food Cooker ni? Yang pertama, dia ada manual book daripada Autumn's. Lepas tu dia ada warranty card. Next, dia ada penutup rice cooker. Dia buat daripada kaca. Next, dia ada bagi lock 3 pin. Lepas tu, dia bagi ceramic pot daripada high quality. Dan last sekali, rice cooker yang dibuat daripada aluminium pot. Okay. So, ini yang ada dalam kotak Autumn's Baby Food Cooker. Kita tengok ceramic pot ni. Tengok dalam dia. Comel je kan? Besar tapak tangan saya je. Okay. So, untuk kapasiti ceramic pot ni, dia 1.5 liter. Tapi kalau Mami nak masak, maksimum dia sampai 1.2 liter sahaja. Kalau tidak, dia akan berlimpah. So, dia ada button. 3 button. Yang pertama, low. Low ni fungsi dia untuk marinate atau memasak bubur nasi untuk baby. Sebab bubur nasi ni, dia kena masak slow temperature. That's why dia kena pakai low temperature. Yang ketiga ialah hide. So, fungsi hide ni untuk merebus daging, ayam atau tulang. Sebab dia perlukan masa yang lebih lama. That's why dia perlu untuk hide temperature sebab untuk cepatkan masak. Macam kita buat masak dalam pressure cooker. So, button yang last kali yang ketiga iaitu auto. Auto ni, dia akan masak seperti biasa. So, nanti akan lama-lama dia akan stay warm sahaja macam kekal lama makanan tersebut. Okey, untuk mami-mami yang sedang cari baby food cooker, so boleh dapatkan di kedai-kedai baby yang berhampiran ataupun yang ada di pasaran sekarang. Okey, bye.